Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraji. Alhamdulillah, kita berhimpun dari malam tadi tuan-tuan sekalian, daripada sebelum maghrib sampai sekarang ini. Setiap pengisiannya ini adalah merupakan satu yang perlu kita pelajari. Kita waktu sudah hujung, waktu sudah tinggal singkat, waktu tinggal sedikit sekali. Setiap detik yang ada pada kita, setiap peluang yang Allah beri pada kita, kita kena ambil sepenuh manfaatnya. Setiap detik yang kita berada di dalamnya, kita kena buka mata dan buka mata hati kita untuk pelajari. Khususnya pada malam ini. Saya selalu terkesima kalau dengar Habib Ali Zainal Abidin kita kata, kalau selalu beliau ceramah yang last tu, yang penghabisan, nanti beliau mengatakan supaya kita dapat manfaat daripada tausiah yang disampaikan, dan juga kita dapat manfaat daripada yang melakukan dakwah yang dengan bercakap dengan yang tidak bercakap. Selalu Habib Ali sebut begitu. Saya dengar, Masya Allah, yang bercakap memang bercakaplah dapat nasihat. Yang tak bercakap pun sebetulnya dia sedang menyampaikan dakwah dengan halnya, dengan keberadaannya. Dan tadi kita tengok anak-anak kita main silat ni tuan-tuan sekalian. Ini bukan setakat sia-sia. Ini bukan setakat performance, bukan persembahan. Kalau persembahan dan sia-sia kita tak kasih pun. Kita bilang tak payahlah, ini buang-buang masa. Tapi setiap satu yang dipersembahkan itu pelajaran bagi kita. Semua itu ada banyak kita boleh renung. Kalau kita boleh renung, kalau kita fahamlah falsafah di balik silat itu, banyak yang kita dapat pelajari. Paling tidak yang kita lihat yang mereka jalankan tadi, apa segala pencak silatnya itu, mempertahankannya dengan main senjatanya, semua itu jangan kita ada simpan dalam hati kita. Setiap kali kita lihat persembahan silat, setiap kali kita lihat orang bermain senjata, wah itu sudah standby nak gaduh. Itu sudah standby nak perang. Itu sudah standby nak bertumpah darah. Bukan begitu tuan-tuan sekalian. Matlamat di sebalik kita belajar ini semua, bahkan matlamat di sebalik jihad yang kita belajar. Kalau kita baca kitab Imam Haddad tu wali Allah, pencinta aman, pencinta agama. Tetapi ada bab jihadnya cukup lengkap di situ. Jauh sekali daripada kita kalau kita bermain senjata dan kita berpencak silat itu. Kerana itu matlamatnya. Tidaklah kita, anak-anak kita tadi tampil dengan silat itu, kecuali itu adalah sebagai satu persiapan untuk menegakkan keadilan. Itu adalah untuk mengembalikan keamanan apabila orang sudah melakukan kezaliman. Itu sudah untuk mengembalikan kesejahteraan apabila perkara sudah tidak uruskan lagi. Itulah untuk kembalikan keadaan ketenteraman dan kedamaian dan keamanan. Jadi setiap jihad dalam agama kita, setiap perlawanan dalam agama kita, semua itu bukan matlamatnya mengganas, bukan matlamatnya nak matikan orang, bahkan matlamatnya untuk capai keamanan, matlamatnya untuk mendirikan keadilan, matlamatnya untuk biar hidup dengan harmoni dengan mesranya itu tuan-tuan sekalian. Kalau begitulah matlamatnya, biar semua belajar silat pun tak apa. Kalau begitulah matlamatnya, biar banyak belajar lagi, biar banyak persembahan lagi pun tak apa. Kerana daripada apa yang dilakukannya itu semua tu adalah banyak kita dapat pelajari. Kita diminta bicara tentang perjuangan Nabi SAW. Nabi kita SAW, kita ada dengar pada Najmuddin bin Khairid tadi, bawakan pada sahabat pergi perang tuan-tuan sekalian. Kita tak sebutlah pada malam ini tentang perjuangan Nabi satu persatu. Nabi berjuang, Nabi berperang, bagaimana Nabi sampai luka, bagaimana Nabi sampai berdarah, bagaimana Nabi sampai patah gigi. Yang kita nak tengokkan Nabi perang dan Nabi bawa pada sahabat. Kalau kita tengok zahirnya tidak kurang yang meninggal dunia, tidak sedikit yang mati. Adakah Nabi bawa mereka kepada jadikan isteri-isteri mereka janda? Adakah Nabi yang bawa mereka untuk jadikan anak-anak mereka yatim? La, Nabi bawa mereka untuk Allah. Nabi bawa mereka kepada jannah. Nabi bawa mereka kepada syahid. Nabi bawa mereka kepada dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu hakikatnya tuan-tuan sekalian. Itu hakikatnya. Dan dalam perjuangan-perjuangan Nabi ini, kita nak tengok di antara perjuangan-perjuangan Nabi ini, kalau kita tengok daripada awalnya sampai akhirnya, kecemerlangannya ada, kejayaannya ada, tetapi di sebalik itu kita akan lihat ada juga beberapa di antara perjuangan Nabi, baik yang dakwahnya, baik peperangannya, baik perjuangannya, ada yang kita nampak macam tak jaya. Nombor satu, apa pun perjuangan kita, baik dakwah walau dengan satu kalimat sekalipun, walau sampai maksimumnya sampai pergi perang sekalipun, semuanya adalah untuk Allah, kerana Allah, bukan untuk kita. Kalau untuk kita boleh ada menang, ada kalahnya. Kalau untuk kita boleh ada pencapaiannya, boleh ada kegagalannya. Tapi kalau untuk Allah semata-mata semuanya menang belaka, semuanya capai belaka, semuanya dapat matlamat belaka. Kalau untuk Allah Subhanahu Wa Taala, menang pun menang, kalah pun menang.
Kenapa? Untuk Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada yang disia-siakan Allah Taala. Menang dapat kemenangan, kalah kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Menang dapat kemenangan, kalah dapat pahala daripada Allah Taala. Dapat pahala atas niatnya. Begitulah yang diajarkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita lihat dakwah Nabi yang capaikan kemenangan yang besar, semuanya itu kerana Allah Taala, sehingga umat Islam berbondong-bondong. Ini kita sebutkan tentang kemenangan dahulu. Tentang orang masuk Islam berbondong-bondong. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Itu kejayaan tuan-tuan sekalian. Mau jaga, wahai sekalian yang nak bela kebenaran, wahai sekalian yang menegakkan keadilan, wahai sekalian yang nak mengembalikan kesejahteraan. Takdirnya anda dapat pencapaian, takdirnya Allah Taala berikan kemenangan. Ingat, itu adalah kemenangan Allah Subhanahu Wa Taala. Ingat, itulah untuk Allah Taala. Untuk kita hanya mengatakan apa? Subhanallah. Orang masuk Islam yang dakwah Nabi, yang perang Nabi, tetapi diajarkan Allah Taala adab dan tertibnya. Yang patut dipuji Allah juga. Allah juga. Fasabbih, ucap tasbih, ucap subhanallah kepada Tuhanmu, wastaghfir. Diri kita kembali kepada insan yang dosa, hanya melakukan tugas kita. Kalau ada salah kita, kalau ada salah kita dan silap kita dalam melaksanakan tugas dan tanggungjawab kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala, bukan kalau ada, memang ada, minta ampun. Tugas kita sebagai hamba tetap sebagai hamba minta ampun kepada Allah Taala. Walau kita menang, walau kita capai sekalipun, walau orang-orang yang derhaka, walau orang yang timbulkan huru-hara, walau orang yang menimbulkan penganiayaan, 10, 100, 1000 kita dapat tumpaskan, semuanya bukan dengan kejayaan kita. Nanti kita diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Takdir kita menghadapi zaman itu tuan-tuan sekalian. Orang-orang yang zalim, orang-orang yang menganiaya orang-orang kita takdir di tangan kita diizin oleh Allah Taala menjatuhkan 100 orang, 1000 orang. Ingat, itu bukan kejayaan kita. Itu adalah perbuatan Allah. Itulah anugerah Allah, karunia Allah, untuk Allah semata-mata, untuk agama Allah. Aku tetap hamba Allah yang berdosa dan minta ampun kepada Allah. Itu status kita, walau jaya sekalipun. Tetapi kalau tak jaya tuan-tuan sekalian, tidak semua yang berjuang untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala dapat kejayaan. Tidak semua kalau peperangan pun menang. Tidak semua dakwah pun dapat jaya. Bahkan kadang-kadang ditentang orang. Kita tengok tuan-tuan sekalian, berapa banyak orang yang menjalankan dakwah, berapa banyak orang yang berjuang menegakkan kebenaran. Apa mereka dapat? Penjara mereka dapat. Mereka dapat penjara. Kita tengok imam-imam mazhab kita 4 semua pernah masuk jail tuan-tuan sekalian. Saya baru balik Jawa, kita dengar sejarah Pangeran Diponegoro tu, dia pedang sungguh-sungguh melawan Belanda, tetapi apa dia dapat? 25 tahun dalam penjara. Kenapa? Allah belum nak beri kemenangan bagi orang-orang yang dia nak bela itu. Itu urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa kalah? Biar dapat diteruskan oleh generasi berikutnya. Tapi kenapa sampai dia pula masuk penjara? Itu adalah urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai ditawan oleh orang-orang jahat dia itu. Itu urusan Allah Subhanahu Wa Taala, nak naikkan lagi darjatnya, nak uji keikhlasannya, nak uji kesabarannya. Menyesal tak? Menyesal aku perang sampai aku begini aku dapat. Beginikah ini balasan Allah? La, bukan itu matlamat kita. Allah boleh jadikan kita semangat berkobar-kobar untuk menegakkan kebenaran. Tapi lepas tu Allah Ta'ala boleh letakkan kita di tempat yang macam mana dia letakkan sekalipun. Tetap kita bilang, kali sebab itu kita bilang, kalau kita juang demi kita rasa aku dihina, kita rasa aku disisir. Tapi kalau kita bilang juang demi Allah Subhanahu Wa Taala, walau apa pun natijah yang kita dapat darimu ya Allah, aku terima ya Allah. Darimu berikan aku kemenangan, untukmu juga ya Allah. Darimu berikan aku kekalahan, darimu jadikan aku orang tawanan pun aku terima ya Allah. Asal darimu. Kita buat kerja kita, Allah buat kerja dia. Dan kita tengok pulanya, sebagaimana contoh Nabi dakwah kepada orang-orang di Taif. Kalau pada istilah kita tak jaya lah. Semua orang Taif reject Nabi. Satu orang saja, Andas, beriman kepada Nabi SAW. Pada kita macam tak jaya, tapi terjaya. Kerana apa? Belum tiba waktu Allah Ta'ala nak bukakan iman hati mereka. Tapi Nabi menyebutkan, begitu jadi pengharapan Nabi lebih tinggi. Dan yang selepas Nabi akan terus dakwah. Selang berapa generasi saja orang Taif semua Islam semua belaka. Nabi mengatakan, aku harap daripada tulang sumber mereka lahir orang yang membela agama Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tak bermakna kalau gagal gagal terus. Next step, bila lagi. Dan ada juga yang sentara dakwah Nabi yang kiranya boleh kita katakan gagal. Seperti Nabi nak dakwahkan bapa-bapa saudaranya, Abu Lahab tak dapat Islam. Abu Talib tak dapat Islam, sampai turun firman Allah Subhanahu Wa Taala, innaka la tahdi man ahbabta. Engkau tidak memberi hidayah kepada siapa yang kau hendak, tapi Allah Taala yang beri hidayah kepada siapa hendak. Bermakna juang urusan kita.
Cuba urusan kita, usaha sedaya upaya urusan kita. Kelulusannya jaya tak jaya itu tetap di tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Tetap, dan apa Allah Taala nak beri kita selepas itu adalah tetap hak mutlak Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan di dunia. Kalau kita nakkan dengan perjuangan kita nakkan dengan khidmat kita nakkan dengan kerja kita nakkan sesuatu yang selesa, yang sedap, yang lama, itu bukan kerana Allah, itu kerana diri kita. Bahkan diuji ketulinan kita oleh Allah Ta'ala setelah kita juang, setelah kita dakwah, setelah kita buat. Bahkan kita dapat macam-macam kepayahan dan kepahitan dan kesusahan. Kau serius ke tak serius? Demi Allah ke demi keselesaan dirimu? Demi Allah ke demi kedudukanmu? Kalau demi kedudukanmu, Allah boleh kasih kita setinggi-tinggi kedudukan dan keselesa-selesa kehidupan. Tetapi kita tak dapat apa-apa dari sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Begitulah orang yang berjuang. Kalau berjuang ikut sebagaimana perjuangan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya nak bawa satu contoh tuan-tuan sekalian bagi orang yang mencontohi ya. Ini saya baru balik Jawa ya. Jadi kita dengar banyak sejarah-sejarah di sana. Istana Jogja tu ya, pernah satu masa dahulu ya, pengawalnya siapa tahu? Tadi kita tengok anak-anak perempuan tu, saya teringat. Pengawalnya tu ialah pasukan prajurit perempuan. Pasukan prajurit perempuan bukan laki-laki. Kalau perang, laki-laki keluar, perempuan yang jaga istana sampai British kalah tak dapat nak masuk dalam istananya itu, dalam keratonnya tu. Dan yang menjadi pemimpinnya tu siapa? Komando wanita tu siapa? Permaisurinya sendiri. Permaisurinya bentuk pasukan wanita sampai British kalah. British kasih laporan dengan naik kudanya, dengan baju kebaya, dengan baju kebaya. Orang kita baju kebaya tu nak pergi jemputan kahwin, dia dengan baju kebaya, dengan panah, dengan senapang, dengan pedang, dengan keris. Tak dapat British masuk istana kerana perempuan mengawal istana itu. Dan diketuai oleh siapa? Permaisurinya sendiri. Dan permaisurinya bukan sahaja dia dalam medan perang, bahkan dia juga di dalam waktu aman damai, dia jugalah yang mengajar kiai-kiai kitab Majmu' Imam Nawawi. Subhanallah, tinggi tahu kalau sudah mengajar kitab Majmu' tu tinggi ya. Tengok orang perempuan punya peranan tuan-tuan sekalian. Orang perempuan punya sumbangan dalam agama kita. Tidak laki-laki, tidak perempuan. Kalau nak berjuang untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala dalam aman, tak calang-calang ini perempuan. Ajar kiai-kiai, dia nak make sure bahawasanya rakyatnya itu dapat ilmu yang sempurna, yang lengkap oleh kiai-kiai ini, yang memastikan tugasan ini berlaku dengan baik permaisurinya sendiri. Permaisurinya jadi menteri pelajarannya sendiri. Mengajar kitab Majmu' Imam Nawawi, permaisurinya sendiri. Dalam waktu huru-hara, waktu perang, dia tampil membela. Gitu, subhanallah, ini pejuang. Jadi kita tengok tadi anak-anak perempuan kita pencak silat di sini begitu, kita tengok ini bukan setakat persembahan. Ada laki-laki boleh, perempuan pun boleh. Perempuan pun boleh. Dah terbukti, dalam perjuangan-perjuangan. Kalau kita dengarlah Habib Mali punya ceramah dalam maulid-maulid yang lepas tu sebut tentang sahabat-sahabat yang perang dalam perang sabilillah, yang datang nak jadi nurse tapi kemudian dia datang perang, dia juang apa semua sampai gugur syahid, sampai apa semua itu semua perempuan belaka tuan-tuan sekalian. Teringat sebut tentang perempuan. Kenapa kita sebut tentang perempuan? Imam Ghazali mengatakan kita perlu dalam perjuangan kita dalam nak menuju Allah Ta'ala ada idola. Dan dalam idola-idola kita digalakkan baca kisah-kisah perempuan. Biar kita laki-laki ni malu. Kalau perempuan boleh begitu, perempuan boleh mengajar begitu, perempuan boleh berjuang begitu, laki-laki jangan pengecut. Laki-laki jangan takut. Laki-laki jangan tidak cerdik. Laki-laki jangan tidak pandai. Allah, perempuan boleh tampil mengajar, perempuan boleh sanggup perang. Itu dicontoh diambil oleh Sayyidina Umar Al-Muhdar. Dia dengar ibadatnya Rabi'atul Adawiyah minta gali kubur. Dan dalam kuburnya dia baca, dia takut kuburnya gelap dah waliyah ya. Dia takut kuburnya gelap, dia turun dalam lubang lihat kuburnya, baca Quran sekali khatam, 2 kali khatam, 100 kali khatam, 200 kali khatam, 7,000 kali khatam Rabi'atul Adawiyah. Apabila dengar cerita ini oleh Sayyidina Umar Al-Muhdar bin Abdurrahman Segaf di Kota Tarim, dia bilang, aku pun nak buat itu macam. Ini sebagai satu contoh. Dia ambil contoh dari perempuan. Dia ambil contoh daripada perempuan. Ini Imam Ghazali bilang, ambil contoh daripada perempuan. Maka dia pun gali kuburnya juga, pun baca Quran dalam kuburnya juga, sehingga di sana selalu dalam kuburnya. Kalau orang tanya, mana abah? Abah dalam kubur. Selalu begitu. Habib Umar Al-Muhdar. Jadi kalau tengok gambar tadi tu, Masjid Al-Muhdar tu beliau yang bina. Dan dia pun baca khatam dalam kuburnya juga 1 kali sampai 7,000 kali khatam. Beliau mengatakan ini baru perempuan punya level. Aku laki-laki mesti lebih lagi. Dia tambah lagi 1,000 kali khatam sahaja.
8,000 kali khatam. Itu yang kita nak bawakan di sini tuan-tuan sekalian. Kita tengok budak-budak perempuan tu tadi, kecil-kecil belajar silat, belajar apa semua. Kalau kita boleh belajar. Paling tidak contohi semangatnya. Paling tidak contohi. Dan kita sebutkan lagi, tadi bukan hanya setakat persembahan. Bukan setakat nak show, nak tunjuk saja. Bukan setakat satu kegiatan. Kalau setakat nak show, nak tunjuk, bilang tak payah buang-buang masa. Lepas satu-satu, tapi itu semua tu, setiap langkah, setiap penampilan itu suatu pengajaran bagi kita, menimbulkan keinsafan bagi kita, menimbulkan kesanggupan bagi diri kita tuan-tuan sekalian, dengan zahir dan batin, dengan ilmunya. Demikianlah sajalah sedikit perkongsian tuan-tuan sekalian, kita sebut sebagai perjuangan Nabi SAW, yang bagaimana Nabi punya natijah perjuangan, yang nampak ada jayanya, yang nampak macam tak jayanya, tapi sebetulnya jaya, dan diteruskan oleh umatnya yang ikut perjuangan Nabi terus sampai zaman demi zaman, sampailah zaman malam kita sekarang ini juga kita lihat begitu tuan-tuan sekalian. Sekali lagi kami suka nyatakan ya, setiap dalam majlis-majlis ini yang kalau kita tengok ada persembahan silat itu semua, siapa yang nak masuk kuliah silat, nak masuk apa semua itu, jangan kita ada suudzon, ini pasal dia nak gaduh, ini pasal dia nak begitu. Tidak, bukan itu bangsa Melayu, bukan itu orang Islam. Bahkan apa yang kita pelajari itu semua tu dari setiap langkah tadi untuk bela kebenaran, untuk menegakkan keadilan, untuk kembalikan keamanan, untuk kembalikan kesejahteraan, untuk memetera segala kezaliman dan penganiayaan. Kalau itu mulia tak tuan-tuan sekalian? Mulia. Sebab tu kalau benda salah kita tak berani nak tampilkan. Pasal benda baik, maka tidak salah kita tampilkan. Mudah-mudahan dapat dirahmati dan diberkati Allah Ta'ala. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salawat salam tetap padamu, Engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua. Ampuni salah dan juga dosa, jadikan kami insan yang mulia, hati yang ikhlas serta bertakwa. Kumpulkan kami dan keluarga